kita mendorong mereka, menggalakkan mereka untuk menubuhkan koperasi, iaitu Koperasi Asli Kuala Masai Berhad. Dan hari ini telah pun mempunyai anggota terdiri daripada masyarakat orang asli 87 orang, di mana ahli-ahli modal sahamnya seorang sebanyak RM100. Dan saya nak umumkan iaitu RM100 itu dibayari oleh UMNO bahagian Pantai Kuda. Itu UMNO bahagian akan bayarkan. Jadi kalau 85 orang kali 100 lah, itu kita bayarkan. Kemudian kita telah kenal pasti projek yang sesuai untuk orang asli. Sebab kita tubuh koperasi bukan kita tidak ada koperasi orang asli, tapi kita nak tentukan projek yang sesuai. Jadi projek yang sesuai yang telah kita kenal pasti ialah Ternakan Kupang. Ini kita buat secara bersama dengan satu pihak, termasuklah Universiti Malaysia Sabah kan? Dan syarikat yang akan mengambil ternakan itu, di mana saya difahamkan kawasan ini memang sesuai untuk Ternakan Kupang. Dan kalau Kupang itu berjaya, sekali penuaiannya dalam RM20,000 kan? Ya, RM20,000 ke RM30,000. Dan kita harap supaya setahun boleh dua kali menuai, boleh tak? Setahun setahun tiga bulan boleh tuai dua kali. Dua kali boleh menuai dua kali. Jadi kita pastikan adanya mentor dengan koperasi ini dan sebagainya. Dan sebagai permulaan, dulu saya pernah janji kalau kita boleh wujudkan koperasi di kalangan orang asli, kerajaan negeri sediakan peruntukan sebagai sebagai dorongan. Jadi saya setuju untuk luluskan sebanyak RM30,000 kepada koperasi ini untuk menjalankan aktiviti daripada kerajaan negeri. Saya difahamkan ada dua sekarang koperasi di kalangan orang asli. Satu di sini, satu lagi di Mersing. Satu lagi di Mersing, dia buat apa? Koperasi Pergerakan Abang, pelancongan. Dia buat pelancongan, eco-pelancongan. Jadi yang ini saya memang galakkan. Kita tanda tubuh-tubuh koperasi tapi dia tak ada bisnes. Jadi kerajaan negeri tak akan bantu koperasi orang asli yang begitu. Tapi kalau dia tubuh koperasi, dia memang ada kegiatan perniagaan, yang itu kerajaan negeri akan sokong. Jadi untuk itu kita kita luluskan sebanyak RM30,000 daripada kerajaan negeri untuk koperasi yang baru diwujudkan pada hari ini. Jadi atas sebab itu saya percaya koperasi ini tak boleh gagal. Saya sentiasa pantau dan pastikan harapan saya dan keyakinan yang tinggi saya pada orang asli ini tak sia-sia ataupun gagal. Jadi ini maknanya saya percaya pada diorang semua. Patin, yeah. Dengar tu. Saya percaya dan saya yakin. Dengar juga. Saya percaya dan saya yakin kepada masyarakat orang asli di sini. Dan kalau berjaya, tentu ini jadi satu contoh ikutan. Carikan yang sesuai dengan mereka, barulah saya ingat mereka ada dorongan. Jadi itu saja yang nak saya kongsi. Dan saya percaya dan doa mudah-mudahan kita berjaya dalam usaha yang kita anjurkan pada hari ini.